Berkata-kataku di jendela, kulihat kendak tersenyum memandang asmara bergelora merasa ke dada. Oh sekuntum labunga, baunya harum menarik hati. Tak sanggup menahan rasa asmara meresap mendalam mengusik di jiwa. Gamit malam cemerlang, bersinar bintang gemilang. Inilah alunan cerita mimpi, pesta perdana bersama host AB Sheikh, Khairuddin Samsudin dan Farhana M. Noor. Inilah pesta perdana 2023. Wow. Wow. Lama tak jumpa kawan-kawan TV saya. Tup-tup saya bangun dengan jumpsuit. Bukan jumpsuit. Dengan suit, dengan buku tie. Dengan tie sekali ya. Kai, mana leher? Baru second line dah start. Hilang ya lehernya. Saya biasa banyak makan leher ayam. Oh. Saya sekarang nak try leher bangau. Nanti panjang bangau sikit. Ini macam pelikan nampak cantik. Kita macam dekat zoo hari ni. Pusingkan sikit. Sheikh.
Ini pesta perdana bukan air raya. Saya pakai songkok. Patutlah kan. Baru tadi pergi habis acara raya tadi. Aduh. Jadi sebenarnya tahu ya. Stres saya dekat sini. Jujurnya saya ni sebenarnya tak sangka tahu. Saya akan berdiri di pentas pesta perdana ni. Di tengah-tengah si dua jejaka idaman ramai wanita di luar sana. Berikan mereka tepukan. Wow. Masih laku lah. Masih laku. Of course. Siu Ida renew 4 kali. Saya dengar-dengar awak berdua ni hero-hero suria. Betul ke? Taklah. Okeylah. Biasa-biasa je lah kan. Humble brag lagi tu kan. Dan kami berada sini untuk meraikan dan mengiktiraf bakat-bakat Cemerlang Media Singapura. Saya rasa macam saya ni bermimpi lah. Bukan mimpi. Ini kenyataan. Yeah. Ini betul-betul punya anak. Ini semua betul ni? Ini semua betul. Ini semua orang. Ingat apa, ini patung orang. Apa ni semua? Oh, bukan patung ya. Ingatkan praktis tadi. Sebenarnya ni realiti ya. Realitinya malam yang penuh gilang-gembilang ini akan menyaksikan mimpi-mimpi menjadi kenyataan. Selari dengan tema pesta perdana yang ke-17 iaitu Ceritera Mimpi. Ya, betul. Dan bagi memulakan acara malam ini, pentas pesta perdana telah dibuka dengan persembahan yang cukup gemilang dengan lagu medley Bintang Kecil, Malamku Bermimpi dan Getaran Jiwa. Wow. Oh, ini Kai. Wah, saya ada berapa minyak eh? Ini bukan soprano, ini soprangai. At least I try. Okay, try. Bagus. Tapi daripada tiga bakat Singapura, si kecil mulut daripada alumni JMJ musim kedua, Adriana Putri Comel. Comel orangnya. Berikan tepukan ya. Dan juga bersama alumni rancangan Reality Anugerah 2017, Shakira Nobel. Wow, make some noise. Dan penyanyi muda soprano. Tak sempurna, tak boleh. Soprano, ya, yang berbakat luar biasa, Lauren Yeo. Dan pastinya mereka merupakan antara bintang-bintang yang bergemerlapan di Singapura. Betul. Yeah. Malah kehangatan pesta perdana telah bermula sejak 7 malam tadi dalam manja edisi pesta perdana dan acara karpet merah. Ya, tadi tak pergi karpet merah? Tak pergi. Baju dah merah? Takut blend in nanti. Takut orang konfusi baju ke karpet eh. Okey. Alright, dan pesta perdana glam itu ya bersama host Lydia Ashiki dan juga Zain Sadali, Pam Shuhada dan juga Zaki Hussein. Tepukan untuk mereka semua. Wow, dan juga klip-klip pesta perdana eksklusif yang anda boleh saksikan melalui Mi Watch. Saksikan wawancara eksklusif bersama bakat-bakat Singapura yang telah pun menyumbang kepada pembangunan media tanah air kita. Ya, betul. Dan malam ini kita bukan sahaja dikelilingi bintang-bintang media Singapura, tetapi acara malam ini turut dihadiri tetamu kehormat. Selamat datang kami ucapkan kepada Menteri Negara Kanan, Kementerian Pertahanan dan Kementerian Tenaga Manusia, Timbalan Ketua Dewan Encik Zaki Muhammad. Selamat datang. Selamat datang Encik Zaki. Terima kasih. Dan juga selamat datang kepada para tetamu khas dan anda semua yang tercalon malam ini. Wow. Ya, dan juga terima kasih kami kepada penaja pos TKI. Senyum sikit. Panuang. Yo, dan bro, juga Anjeper Restaurant. Wah, saya lihat ni ramai kenal lah. Betul. Ramai sekali kawan-kawan di sini. Mana dia? Farah ada. Ada Zain. Ini semua personality. Ada saya Iskandar. Mana anak awak? Iskandar ni anak metropolitan ni. Wow. Nunggu confident macam mana? Gonggong ada. Gonggong tak ada. Dahsyat. Dan pesta perdana kali ini lain daripada yang lain tau, Farhana Negai. Kerana minggu lalu acara pesta perdana gala telah pun berlangsung di JW Marriott Singapore South Beach. Bagi mengiktiraf para pegawai kita yang telah pun berteguh lumus di sebalik tabir sebuah produksi tanah air kepada semua pemenang kita. Kita ucapkan tahniah tepukan paling gemuruh. Bukan tanah air. Tahniah. Berikan tanah air kita. Gairah. Baiklah, malam ini pula 14 anugerah pilihan panel juri bersama 3 anugerah popular pilihan anda, penonton-penonton Suria dan Mediacorp. Lagi sekali. Penonton-penonton Suria dan Mediacorp akan diumumkan. Dan sebuah keputusan untuk malam ini telah melalui semakan bebas oleh syarikat audit PricewaterhouseCoopers. Dan juga akan diumumkan malam ini adalah anugerah sepanjang hayat, itu perdana emas bagi seorang individu luar biasa yang telah menyumbang pada
pembangunan industri media Singapura. Dan bagi anda yang belum buat undian untuk memilih personaliti paling popular, tunggu apa lagi ya? WhatsApp ya. Yeah. Terus ke mediacorp.sg garis miring pesta perdana dan pilih personaliti kegemaran anda sekarang juga. Undian akan ditutup pada pukul 10 malam ini, bukan malam besok. Anda harus undi. Jadi bagi anda yang belum lagi undi sekarang. Jadi apa kata sekarang ini kita singkap semula. Boleh. 10 personaliti paling popular bagi Pesta Perdana 2023. Inilah calon-calon bagi personaliti wanita paling popular. Endang Rahayu, Farah Faruk, Huda Ali, Izian Melina, Lydia Ashikin. Calon-calon bagi personaliti lelaki paling popular, Hafiz Rahman, Hafiz Aziz, Norman Ishak, Syafi Aziz, Zain Sadali. Undian bagi kategori personaliti lelaki dan wanita paling popular akan ditutup pada 10 malam nanti. Terima kasih lah sis yang you recommend Postika itu, servis dorang awesome. Memang servis dorang awesome, orang-orang itu peramah. I baru hantar box ni. Dah, simpan nombor tu. Lain kali nak hantar senang. Semua kiriman anda dijamin selamat sampai ke seluruh Indonesia. Kotaknya percuma, bukti foto penerima dan juga ada security seal juga tau. Kami di Postika mengekalkan mutu perkhidmatan dengan penuh amanah dan tanggungjawab. Postika nombor 1 di Singapura. Kiriman anda terjamin. Rasa sakit yang tidak tertanggung. Semua otot dan sendi saya terasa seperti dihancurkan tanpa henti. Hentikan denggi sekarang. Mulakan Mozi Wipeout anda. Menjaga ibu bapa, tanggungjawab siapa? Mari bincangkan bersama dalam Boleh Buat. Kita teruskan kisah Melaka. Saksikan saya mencuba tarian Branyo bersama penari-penari Portugis. Ha, sekarang tak masak lagi. Berjaya tak apam baliknya? Nantikan dalam Boleh Rasa. Jadi mari bersama kami dalam Manja. Isnin 8:30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di Mi Watch. My biggest competition is me. Congratulations to Team Singapore for another successful ASEAN Para Games. 17 bronze, 15 silver, 12 gold. It was indeed a spectacular display of Team Singapore's fighting spirit. Relive the highlights of the 12th ASEAN Para Games on demand for free on MiWatch. Minggu lepas, kita ada 3 pasukan pemenang. Darah naik. Kita jealous. Drama ni tak semestinya satu pertelaga ataupun bertelingkah. Dalam cerita dalam 5 minit tu banyak berbual. Tapi ini tak ada cerita pun tak best. To me, this is not normal. It feels natural. Like you marah, otak you tengah, you know, rumit. Di performance pula, boleh dapat lebih. Okay, jangan overconfident. Saksikan tayang Selasa 8:30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di Mi Watch. Gunakan bangsi hikmat tu, saya nak makan cepat. Baiklah. Wahai bangsi hikmat, bawalah kami ke tempat makanan tempat India paling sedap. Wah. Inilah Anjepur. Terkenal seluruh dunia dengan 4 cawangan yang lain. Pengantaran percuma seluruh Singapura. Okey bang, jumpa lagi. Hati-hati jalan raya. Raja segala rasa. Anjepur. Kecap ini, kecap itu. Kenapa kura-kuraku? Muka kini tabah. Semua yang ku mahu, kulihat.
Now I'll be on the real biz, cause I was born as lady stage, she's my playground. Be gone and been found, I'm the real diva, you wish you could be, yeah? Flying higher, soaring for the clouds, you ain't gonna catch me like it. Got every girl I'm missing, yes, you'll be batting on my name, yeah, baby, put it up on stage, remember, I just did, okay? Duluku, asyik-asyik terasa, takut jika duluku tunggu-tunggu terus saja. Namun kini yang kubuat, aku pun tahu, ku tahu semuanya kan okay. Wow, dahsyat persembahan tu ya, Kai. Saya rasa kalau saya salah seorang daripada penari kat situ, saya rasa besok terus masuk hospital. Saya akan bawakan awak buah-buahan ya. Sekarang saya diri je, saya rasa lutut saya longgar. Saya tengok macam itu. Awak macam mana, Kak? Apa boleh, untuk menari? Menari macam saya itu. Rasa boleh, masih okay. Boleh. Tapi besoknya koyok lah satu badan. Koyok eh? Lantaklah, nah, lantak. Okey, hadirin sekalian itu tadi. Dengan lagu Lantaklah. Okey, persembahan daripada bakat-bakat muda. The Young and Dangerous. Ya, yeah, memang dangerous. Kerana mimpi dengan angan-angan mereka bermula sejak mereka kecil lagi. Saya lihat mereka. Betul. Kecil sampailah sekarang. Pasalah semangat mereka tu berapi-api, Kai. Itulah dia tadi persembahan yang dangerous daripada para alumni rancangan reality Tanah Air JMJ dan Anugerah bersama finalis Dansa Mania. Saya rasakan, Kai, kalau saya mula bermimpi sejak umur saya macam juara JMJ musim kedua Sarah Alia tu, saya rasa banyak impian saya boleh genggam. Kalau dulu lah, kalau dulu ke sekarang? Kalau dulu lah. Boleh, boleh. Saya kagum dengan semangat Farhana. Mimpi boleh terus mimpi dan berangan tu sebenarnya percuma. Okey. Tapi tak salah lah kalau kita terus bermimpi. Tapi jangan mimpi tu tak bangun. Okey. Tapi terus, apa yang kita impikan tu kita harus usaha yang sama-sama mengiringinya lah. Betul kan? Jadi maksudnya apa kata kita terus merealisasikan okay, mimpi bintang-bintang tanah air dengan pengiktirafan pertama malam ini. Ya, untuk penyampaian. Sampaikan anugerah bagi kategori bintang cilik terbaik dan pelakon harapan terbaik. Dipersilakan pelakon komedi terbaik Pesta Perdana 2019, Izian Melina, dan penyanyi, pelakon dan host Izu Islam. Assalamualaikum Singapura. Selamat malam dan selamat datang di The Theatre MediaCorp. Hai Izu. Hai Izian. Izian? Ya. Izu? Ya. Isim.
name. Ah, it's your name. Yeah, same name. And with both Islam. Is yes. Islam. Yes. Selamat datang ya. Islam. Yeah. Selamat datang ke Pesta Perdana. Thank you so much. Izzah. Yeah. Dan malam ini kita diamanahkan untuk mengumumkan dua kategori, iaitu pelakon cilik terbaik dan pelakon harapan terbaik. Yap, benar tu Izzah. Tapi Izzah dapat tahu yang Izzah pun bermula dengan pelakon cilik juga kan? Ya, saya. Umur 8 tahun? Ya, betul? Saya. Jadi dah tercapai ke belum impian tu? Belum, Izu. Ha? Sekarang umur berapa? Tak boleh cakap lah. Tak boleh cakap. Tapi takkan tak tercapai langsung? Izu. Mm-hmm. Impian saya dulu, saya nak jadi seorang penari. Oh. Hip-hop. Penari hip-hop? Wow, okay. And then, langsung tak dapat? Setengah jalan je. Ya, tiba-tiba saya boleh termasuk pula dalam lorong komedi. Salah lorong. Faham. Tapi tak apalah, malam ni kita tak boleh sesat, okey? Baik, betul. Okay. Kita tak boleh sesat dan kita kena pastikan yang impian kita masa kecil dapat kita tunaikan juga. Dan kita nak juga kepada mereka-mereka yang tercalon pada malam ini, iaitu bakat-bakat kecil, dipimpin untuk mencapai impian mereka. Yes. Mari kita saksikan calon-calon bagi kategori bintang cilik terbaik. Calon-calon bagi bintang cilik terbaik. Bella Putri, Bidadari, Concepts Productions. Bella Putri, Dilema Dania, Poetry in Motion. Michelle Kiara, Hasrat Tersirat, Mediacorp Eagle Vision. Shakil Jailani, Korban Si Ijat, Mediacorp Eagle Vision. Zain Ihsan, X, Y dan Zain by Apparatus. Dan bintang cilik terbaik Pesta Perdana 2023 ialah... Siapa dia, Izian? Siapa dia? Bella Putri! Bidadari! Tahniah! Ini pencalonan dan kemenangan pertama Bella Putri di Pesta Perdana. Assalamualaikum semua. Alhamdulillah, terima kasih pada semua yang mendoakan saya. Saya ingin mengucapkan terima kasih pada Uncle Mahfuz dan Uncle Saleh dan semua pelakon dan kru-kru Bidadari. Saya ingin mengucapkan terima kasih pada my agency Viva Angels dan semua and my managers Auntie Mai, Auntie Lina. And special thanks to my family for being supportive. Thank you. Yeah. Alright. Baguslah ada orang tukang adjust mic. Dia naik sendiri. Okey. Apa pun tahniah kepada adik Bella. Alright. Tepukan paling gemuruh kepada adik Bella. Jom, kita kena teruskan untuk kategori yang seterusnya. Ya, tapi sebelum tu kan Izu, Izu pun pernah menerima anugerah pelakon harapan 10 tahun yang dulu kan? Ya, betul. Itu tahun 2013. Benar. Apakah impian Izu masa tu? Masa tu tak ada impian. Oh, tak ada? Belum. Lain eh? Awak ada, saya tak ada. Ada. Masa tu memang tak expect langsung dapat dapat award tu. And then saya realize bila saya dah dapat pegang award tu, saya rasa saya dah kena serius. Masa tu baru saya saya pasang impian dan saya berharap dapat orang kata lebih menyerlah bukan saja dalam bidang lakonan, malah dalam bidang-bidang lain juga. That's why kalau sekarang ni Izu bukan saja sebagai seorang pelakon, malah seorang penyanyi dan juga baru saja mencuburi bidang dalam hosting pula. Doakan saya ya. Oh ya, yeah. Versatile ya Izu. Saya cuba. Boleh. Okay. Kalau perlukan penari, jangan lupa saya. Penari hip hop. Of course. Okay. Selainnya kan, mimpi dan impian itu membuka peluang lain untuk kita. Dan peluang itulah yang diinginkan oleh pelapis baru tanah air. Dan inilah masanya untuk kita mengiktiraf pelapis baru yang bakal menjadi bintang tanah air nanti. Jadi inilah calon-calon bagi kategori pelakon harapan terbaik. Calon-calon bagi pelakon harapan terbaik. Freda Mel hingga ke syurga Third Floor Pictures. Hazika Hashir Sempurna Mediacorp Eagle Vision. Juliana Kasim Chan Identity Papahan Films. Ray Saleha Korban Monochromatic Pictures. Tai Shahan Tiga Hari ke Korban The Moving Visuals Company.
Pelakon harapan terbaik Pesta Perdana 2023 ialah... Bismillahirrahmanirrahim. Siapa agak-agaknya? 10 tahun dulu. Bismillah. Bermula huruf F. Freda Mel. Hingga ke syurga. Tanya. Freda Mel juga pernah merangkul dua trofi dalam kategori Bintang Cilik Terbaik di Pesta Perdana 2017 dan 2019. Halo semua, saya ingin berterima kasih kepada Third Floor Pictures. Thank you so much to all the cast and crews. My family, thank you so much for supporting Freda from day one. My fans, thank you so much. I see you guys there. Hello! And Freda sangat berterima kasih. Saya tak tahu nak cakap apa lagi, but thank you. Selamat malam semua. Tahniah kepada pemenang-pemenang kategori kreatif Pesta Perdana 2023. Rancangan kanak-kanak terbaik. Skuad Cilik musim keempat, Oak Tree Films. Apa sayang yang si tua pula duduk dekat atas tu? Rancangan informasi terbaik. Hilang musim pertama, Elements Pictures. Bila kita buat vlog macam ni, kita kongsi pengalaman dan tinjauan dalam mencari budaya dan tradisi yang hampir hilang. Rancangan digital terbaik. Identity Papahan Films. Apa yang diperlukan untuk mengubah hidup seseorang? Tak. Terima kasih. Nak main wayang ke? Nak main drama ke? Atau kau nak kerja? Rancangan audio terbaik. Entity Mediacorp Ria 897. Dengar Entity setiap Isnin hingga Jumaat 10 pagi hingga 2 petang bersama Niti by Zura. Rancangan hiburan khas terbaik. Sinar Lebaran 2022 Mediacorp Eagle Vision. Hari drama khas terbaik, Tiga Hari Kekorban, The Moving Visuals Company. Opa, kami dah sampai. Kau yang lepaskan kami-kami itu semua kan? Jangan turut-turut, bang. Kejar! Videografi terbaik, drama, Ros Azali Samad, Kelly Chan, Korban, Monochromatic Pictures. Ayah kau kata kau nak cari idea untuk buat resipi. Di mana Allah sebagai syarikat? Suntingan terbaik, drama, Rin Zahrin, Tiga Hari Kekorban, The Moving Visuals Company. Nenek nak sembeli kambing. Tahniah kepada kesemua pemenang kategori kreatif. Aduh. Gunakan bangsi hikmat tu, saya nak makan cepat. Baiklah. Wahai bangsi hikmat, bawalah kami ke tempat makanan tempat India paling sedap. Wah, inilah Anjepur. Terkenal seluruh dunia dengan 4 cawangan yang lain. Penghantaran percuma seluruh Singapura. Okey bang, jumpa lagi. Hati-hati jalan raya. Raja segala rasa. Anjepur. Orang komedi ni 24 jam kelakar. Macam kau tengah marah dengan orang. Go. Bila-bila aja sesiapa pun boleh ajak bergurau. Nah. Orang komedi pun ada cerita dan rahsia. Sambil ke bawah bekerja kat bawah nak bergaduh, polis datang. Skor bersama Pizza O. Khamis 8:30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di WeWatch. Next up in the Wonder Shop. Don't miss this week's exclusive deals. The Wonder Shop, 20th June at 9 p.m. Live stream on MeWatch and Facebook. More episodes are available on demand for free on MeWatch. Nature Drops menawarkan perisa baharu yang menyegarkan dan tanpa gula. Garam Himalaya. Ia padat dengan herba yang dapat membantu menyegarkan dan memberi keselesaan pada tekak. Dapatkannya di pasaraya terdekat, kedai Serbanika, kedai perubatan atau farmasi terkemuka.
Diamond dari Herbal Farm tetap menjadi pilihan saya. Diperbuat daripada 100% cactus noble yang membantu mengawal paras kolesterol dan gula. Selera makan saya kini lebih terkawal dan meningkatkan tenaga. Cubalah suplemen Diamond hari ini. The CNA Leadership Summit 2023, presenting partner, Singlife, a better way to financial freedom. The summit will explore how trust matters in setting the foundation for creating a better future. As nations head towards economic recovery, a robust trust ecosystem is essential for effective governance, social cohesion, and lowering transaction costs in an ever-polarizing world. The CNA Leadership Summit 2023, coming in July, organized by MediaCorp. Terima kasihlah sis yang you recommend Postika itu, servis dorang awesome. Memang servis dorang awesome, orang-orang itu ramah. I baru hantar box ni. Dah, simpan nombor tu. Lain kali nak hantar senang. Semua kiriman anda dijamin selamat sampai ke seluruh Indonesia. Kotaknya percuma, bukti foto penerima dan juga ada security seal juga tau. Kami di Pos TKI mengekalkan mutu perkhidmatan dengan penuh amanah dan tanggungjawab. Pos TKI, nombor satu di Singapura. Kiriman anda terjamin. Hello. Ha, Kaiton. Tak, I tengah dance practice ni. Ha? Huh? You nak I nyanyi? Bila? Boleh. Nanti saya datang. Okey, terima kasih eh. Wah, dapat nyanyi tu big awards show. Dream come true. Hello. Wah, ya Kaiton. Apa hal? Eh, group performance? Eh, Kaiton, I ni tak berani nyanyi lah, Kaiton. Live? Oh, kena joget sama-sama. Okey, tapi janji I lead macam. Yelah, suara tak sedap pun lead okey lah. Boleh? Oh, celebrate dengan ramai-ramai kawan-kawan eh? Oh, okey. Boleh? Okey, bye. Mwah. Eh, mestilah I nak datang. Mana I boleh lepaskan peluang macam ni, Kaiton? Siapa ada? Pelakon? Penyanyi? Orang lama, orang baru pun ada? Okey. Excited! Ons! Eh, Kak Itun. Hello, Kak. Ini mesti ada job masuk ni. Apa-apa? Saya tengah siap-siap baru habis shoot. Kenapa, Kak? Nyanyi dekat pentas Pesta Perdana? Kak, biar betul tak? Pesta Perdana tau. Yalah, mestilah saya berani nyanyi. Tapi saya bukannya Fir Mirza ke Fir Batisa. Fir Kilau je. Apa? Bolehlah, challenge accepted lah. Tak ada. Oh, Suzairi ada? Boleh. Okay, bye. Sebaya ada cita minat yang sama, tapi tak semudah yang disangka tempuhi ranjau unak duri. Obsesi dalam irama membuatku tak putus asa. Perjuangan baru bermula, kenangan terbina. Impi ini bersama. Sama
Spicy dalam irama membuatku tak putus asa. Perjuangan baru bermula, kenangan terbina. Mimpi ini bersama, Dreamers, tak akan berhenti. Dreamers, mimpi jadi nyata bersama. Walau pahit tetap ada manis di ujungnya. Dreamers, cabaran disambut. Dreamers, penat lelah kita bersama membawa kejayaan. Aduh, dahsyatlah persembahan tadi. Tapi sebelum saya nak bagi persembahan tu, saya cuma ada rasa macam ada muskil sikit. Kenapa? Sebab satu sosok misteri yang bernama Kak Itun ni. Keluar. Daripada pesta perdana yang lepas-lepas, selalu namanya disebut. Saya nak propose, akan datang di pesta perdana, saya nak dia muncul, sosok misteri ni, di atas pentas dan menyanyikan lagu Isi atau Kulit. Wah. Kalau Kak Itun muncul. Sekejap. Saya kena pelankan sikit, saya main Yemon ya. Ada dengar ya. Kai, kalau Kak Itun muncul tu bukan bernyanyi, tu berani mati. Tu berani mati. Okey, akan kejap dia tetap pekik. Okey, persembahan yang sangat menghiburkan daripada Huda Ramzan bersama artis-artis berani nyanyi musim pertama, Fir Rahman, Cassandra Spikerman dan Suzali Sumari. Dan kalau anda nak tahu, berani nyanyi musim kedua bakal menemui anda tidak lama lagi. Wah, nantikan gabungan yang cukup dahsyat dan luar biasa. Siapa sangka yang berlakon sekarang dah nak menyanyi. Yang menyanyi pula dah nak berlakon. Jealous ke apa? Bukan jealous, tapi kesian kita. Tak ada, sebenarnya macam ini. Sekarang ni, kita kena jadi bakat yang versatile dan flexible. Baru jangka hayat dalam industri itu akan lebih lama. Ni kenapa? Kata versatile. Nanti diorang tu versatile. Yang kita ni dah kira pangkat apa tau, versatile. Dah pangkat tinggi sikit. Susah tu tak buang sembarangan. Tak boleh. Okey, awak jangan nak warm up sembarang. Okey, tak apa. Kai. Tengah nak warm up tadi kan, saya teringat nak dengan flexible kan. Yang penting Kai, kita kena flexible dalam semua acara dan juga arena seni kita. Betul. Tapi tak apa. Okey, nanti kena panggil medik pula kalau awak banyak sangat warm up Apa kata kita panggil penyampai anugerah seterusnya? Dipersilakan. Untuk menyampaikan anugerah seterusnya, kami mengundang seorang yang berbilang bakat. Dia merupakan menang bagi kategori pelakon komedi terbaik, pelakon terbaik dan juga pengacara terbaik Pradana Vira 2022 Magis Penganugerahan Terbesar di saluran Vasantam, Udaya Saundari. Dan bersamanya pelakon lelaki terbaik dalam watak pembantu Pesta Perdana 2011 yang kini juga seorang pengarah, inilah Sunny Hussein. Selamat malam. Selamat malam. Right? Am I right? Well, thank you so much, everyone, for having me here, though. It's been such a wonderful day, and I didn't expect to, like, outfit coordinate with you. I feel like we are the only ones who are in traditional outfit tonight. Kan. Yeah? Very coordinated, I gitu. Know. Very traditional, gitu. So, do you learn any Malay words? Oh, I did. I picked up a bit at the backstage. So, I just want to say, saya berbesar hati to be here. And I think this whole event is just all very berbaloi. Berbaloi sangat. I was told I would get this reaction. I was told. So, yay. Your first time here at Pesta Perdana? Yes. Ever? Okay, on behalf of the Malay entertainment industry and Suria, please give a warm welcome to the most outstanding actress, host and TV personalities. Thank you.
She still holds the record for winning 3 Pesta Perdana in one night. Oh. Udaya. Stop. I mean, like, twice, but, like, no, I'm just kidding. No. But it's an honor. Like, I did not expect to be here up in this stage with you. Mr. Sunny Hussain, like, one of the most talented actors that I've seen, award-winning actor both on stage, on screen, and behind the screens. Like, it's amazing. It's such an honor to be here with you. Such a huge fan. What do you mean? What do you mean, no? But actually, quite true. I knew it. So, what are you up to next? What are you doing? Okay, I just finished my latest drama, Mencari Marina. Mm-hmm. Yeah, it will be out in July on Suria. Lovely. Yeah. Exciting, it's what we just exciting. Just wrapped last week. Ah. Udaya, hopefully we can share a screen together. I on know. Stage, on TV one day. Someday, somehow. Yes, yeah. I hope we can. I mean, we were kind of in the same series, but we just never bumped correct. Into each other. Yeah, I was in Guru Parivar for 4 seasons. I know, and I did I was not meet you. Also, no? He was the most feared discipline master we've had for a while. Yeah. Okay, shall we continue? Yes, I think it's too much time. Sure. Yeah. Okay. Okay, kami diamanakan untuk menyampaikan pelakon wanita dan lelaki terbaik dalam watak pembantu, drama khas dan anthology. Yes, so we will start off with... The ladies first. Yeah. So, everybody, best actress in a supporting role for drama special and anthology, and the nominees are... Calon-calonnya. Calon-calon bagi pelakon wanita terbaik dalam watak pembantu drama khas antologi. Era Farida, Misteri Jam 12, Musim 1, Mediacorp Eagle Vision. Hashimah Hamidun, Air Mata Ayah, Poetry in Motion. Oling Saleh, Misteri Jam 12, Musim 2, Mediacorp Eagle Vision. Rosita Abu, Misteri Jam 12, Musim 2, Mediacorp Eagle Vision. Hey. Oh, wow. You do the honor. Okay, this is exciting. Let's see. So, best actress in a supporting role for drama special and anthology. What's that? Olin Saleh, Mystery Saleh. Jam. Mystery Jam Season 2. Ini kemenangan sulung Olin Saleh di Pesta Perdana. Thank you so much. Oh dear, saya tak tahu apa nak cakap. Terperanjat rupanya. Saya ucapkan terima kasih kepada... siapa ni? Kak Eton. Yeah, okay. Terima kasih kepada Eagle Vision dalam rancangan Misteri Jam 12. Kepada Safina, director saya dan juga all the cast in it. Terima kasih. Dan kepada anda semua, terima kasih. Terima kasih. Udaya. Yes. That one lah, my screen wife. Oh, for Mencari Marina. Wow. So lucky day for you because you're up for an award later too. Yeah. I don't know how you're keeping it calm over here. Like I'm a usual nerve wreck, yeah. Okay, now. So the next one. Gentlemen. Yes. Okay, kalau nak announce calon-calon mesti nak ada menyatuk nasi kena calon-calonnya ya gitu. Okay, tak apa. Mari kita lihat calon-calon pelakon lelaki terbaik dalam watak pembantu drama khas anthology. Calon-calonnya ialah. Calon-calon bagi pelakon lelaki terbaik dalam watak pembantu drama khas antologi. Andy Idris, Papa Pilot, The Moving Visuals Company. Fir Rahman, Air Mata Ayah, Poetry in Motion. Hamzah Adun, Misteri Jam 12, Musim 1, Mediacorp Eagle Vision. Junaidi Sali, Air Mata Ayah, Poetry in Motion. Rizal Aiman, Misteri Jam 12, Musim 2, Mediacorp Eagle Vision. They are all my bros, you know. Oh, wow. Yeah, my bros. So many nominees from the same my drama. My homies. Dan pemenangnya pun ada Tok Nasi dia. Who do we think it is? Dan pemenangnya ialah... Alright. Oh. Saya kenal dia daripada Anugerah Screen. Junaidi Sali, Air Mata Ayah.
Ini kemenangan sulung Junaidi Salih di Pesta Perdana. Kasih sayangku menusuk gerbang awan dan aku bukan mudah meneruskan sulit namun percaya. Congratulations. Thank you. Assalamualaikum. Pertama dan utama yang saya ingin panjatkan rasa syukur saya kepada Allah atas kurnia rezeki ini. Terima kasih kepada Poetry Motion, Iba, Safiuddin, semua keluarga Air Mata Ayah, sparring partner Abang Azlan, Aziz, kepada keluarga yang dekat rumah tengah jaga anak saya tu, Wovid jugalah ni eh. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Tahniah kepada pemenang-pemenang kategori kreatif Pesta Perdana 2023. Skrip terbaik, rancangan informasi, Wahyu Rahman, Hilang, musim pertama, Elements Pictures. Masak? Skrip terbaik, rancangan hiburan, Native Fiona Osman, pelancaran Bulan Bahasa 2022, Mediacorp Eagle Vision. Terus menggunakan bahasa Melayu kita. Skrip terbaik, drama, M. Raihan Halim, Identity, Papahan Films. Yesus, selamatku. Lagu tema terbaik, Pelindungimu, Air Mata Ayah oleh Ashidi Ridwan. Arahan terbaik, rancangan hiburan, Fadila Abdul Wahid, Sinar Lebaran 2022, Mediacorp Eagle Vision. Arahan terbaik, drama, Zaini Nasir, Identity, Papahan Films. Apa yang diperlukan untuk mengubah hidup seseorang? Rancangan hiburan terbaik, Raja Kulinari, Mediacorp Eagle Vision. Sukar ya, kerana kita tidak ada masa yang banyak. Drama terbaik, Bidadari Concepts Production. Tahniah kepada kesemua pemenang kategori kreatif. Terima kasihlah sis yang you recommend Postika itu, servis dorang awesome. Memang servis dorang awesome, orang-orang itu peramah. I baru hantar box ni. Dah, simpan nombor tu. Lain kali nak hantar senang. Semua kiriman anda dijamin selamat sampai ke seluruh Indonesia. Kotaknya percuma, bukti foto penerima dan juga ada security seal juga tau. Kami di Postika mengekalkan mutu perkhidmatan dengan penuh amanah dan tanggungjawab. Postika nombor 1 di Singapura. Kiriman anda terjamin. Saya nak bawa puan jumpa seseorang. Siapa? Kepulangan yang tidak disangka. Welcome home, my son. Kau bawa anak kau balik sini dan menyusahkan hidup aku, betul tak? Masa silam yang menghantui. Aku tak sedia hati tau, Mahat. Ha? Bila dia ada, dia muncul balik ni. Macam-macam problem akan timbul ni. Syuhada. Saksikan Derita Untuk Bahagia. Isnin hingga Jumaat, 7 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di MeWatch. 2021, vaccines were not a silver bullet in the battle against COVID-19. The Delta wave hit us very badly. We had to increase our ICU capacity. The managers helped to change the diapers. We were being assailed on multiple fronts. So we had to change our strategy. There's no reason why we cannot live with COVID-19. Behind the Mask, our healthcare story. Tuesday, 9:30 p.m. on 5. This program is also available on demand for free on MeWatch. Syarikat Renovasi Anak Melayu MSR Interior Design. Berpengalaman bagi rumah HDB, private dan komersial. Diiktiraf HDB, Kistras, BeSafe dan RCMA. Lebih 1,000 rumah impian pelanggan dihasilkan sempurna. Harga berpatutan dan berkualiti. Dapatkan promosi terhad untuk rumah anda. Hubungi 97781234 sekarang. MSR Design, impian menjadi kenyataan.
Tuah 13 kembali dengan musim ketiga. Anda tak sabar nak menang $13,000 dengan hanya menjawab 13 soalan pengetahuan am. Tubuhkan 3 anggota kumpulan yang ada pertalian keluarga atau sahabat. Mereka harus berusia di antara 18 hingga 60 tahun. Email butiran berikut ke auditions@violettails.com.sg. Nama penuh 3 anggota, tarikh lahir dan nombor telefon. Hantarkan penyertaan anda sebelum 18 Jun ini. Tuah 13, $13,000. Cabar diri anda. Cabutan bertuah Golden Chance kembali lagi. Sekali lagi, wang tunai hampir $100,000 untuk dimenangi. $22,000 untuk pemenang perdana. Tambahan $30,000 untuk 3 pemenang istimewa. Golden Chance, kedai emas yang diyakini. Inilah malam gemilang pesta perdana Ceritera Mimpi. Ya, wow. Dan malam ini kita raikan dan mengiktiraf pemata-pemata tanah air yang berkelipan menyinar Persada Media Singapura. Betul Tuana, apa yang menarik sekarang, pesta perdana kali ini kan bukan saja mengiktiraf mereka yang berget di TV. Ya. Tapi juga mereka yang di ruang radio udara. Itu awak rap ke apa tu? Ini rope. Rob. Rumah memang macam gitu kan? Antara anugerah terbaru yang disertakan tahun ini merupakan anugerah radio DJ terbaik. Dan anda dicalonkan kan, Syek? Betul. Bagaimana? Confident akan menang? Confident akan ucapkan tahniah kepada kawan-kawan saya. Wow. Baiklah, good luck, Syek. Kita berikan tepukan buat Syek. Wow. Okey, bagi menyampaikan anugerah seterusnya, terimalah pelakon wanita terbaik dalam watak pembantu Pesta Perdana 2013, Siti Hajar dan... Dan penggiat teater yang juga merupakan pemenang anugerah Live Theatre Awards sebanyak 3 kali. Inilah dia, Hozen Leong. Selamat malam. Selamat malam semua. Hai Hozen. Hello, apa khabar semua? Siti? Ya? Saya sangat teruja dapat berada di sini. Thank you so much. Wow. Bahasa Melayunya A1. Bahasa Melayu A1 tapi Cina saya F9. Oops. Tapi it was so wonderful to be in the same room as so many talented people on Suria on TV in Singapore. Dan hari ini kami akan mengumumkan 2 lagi kategori. Dan yang pertama ini merupakan kategori yang baru diperkenalkan tahun ini. Hozen, what does it take to be a good DJ? Well, I think it's important to be yourself. Important to connect with your audience because sometimes you never know the person in the car or at home, your voice could be the only friendly person voice that they have to to make them happy, you know? Exactly. Yeah. Baiklah. Mari kita saksikan calon-calon radio DJ terbaik. Calon-calon bagi radio DJ terbaik. AB Sheikh, Santai Sabtu, Mediacorp Warna 942. Adi Rahman, Paparazzi Pagi, Mediacorp Ria 897. Aura Shai, Warna Vista, Mediacorp Warna 942. Azlin Ali, Paparazzi Pagi, Mediacorp Ria 897. RZ, Santai Minggu, Mediacorp Warna 942. Baiklah. Right. Here we go. Pemenang Siti, bagi... You buka the envelope. Buka. Are you boleh baca tak? Okay, you can read. Together, I can read. Okay. I can read. Radio. Pemenang bagi radio, radio DJ terbaik. Yes. Together? Together. Ready? 1, 2, 3. Azlin Ali! Azlin Ali menceburi bidang penyiaran sejak tahun 1999 dan kini merupakan penerbit dan penyampai kanan di stesen Ria 897. Wah.
Pertama sekali syukur kepada Maha Berkuasa. Kedua, kepada ibu dan bapa, khususnya juga kepada suami dan juga keluarga. Dan tanpa mereka yang turut tercalon, rakan seperjuangan abang, akak serta mentor saya yang terdulu takkan wujud, Azlin Ali. Akhir sekali, dengarlah Warna 942 dan Ria 897. Terima kasih. Congratulations, Azlin. Tahniah, Azlin. Yeah. Mm. Well, our next category is something very special and close to my heart. Okay. Yeah, because it's for the best actor or actress in a comedy role. Correct. Okay. Sebagai seorang pelakon komedi, apakah saat yang paling mencabar untuk anda bila membuat lawak atau komedi di atas pentas? Understand? No, not really, but I'm nodding. What's the most challenging part when you do comedy on stage? I think, you know, of course, everyone wants to make everyone laugh. Mm. But if you are not happy yourself, it's a bit difficult, lah, you know. Mm. So I always try to go in with an open mind and go, if someone smiles, it makes my day already. You know? Yeah. Important, lah. Important, yes. It's not easy, eh? You know, especially nowadays in these crazy times, you know? Correct. All right. Okay. And now? Let's see who the nominees for Best Actor or Actress in a Comedy Role is. Let's go. Have a look. Calon-calon bagi pelakon terbaik dalam watak komedi. Ahmad Stokin, Bubur Masjid Air Katira, musim 4, Mediacorp Eagle Vision. Alias Kadir, Bubur Masjid Air Katira, musim 4, Mediacorp Eagle Vision. Era Farida, Baba, Papa Nak Raya, Concepts Production. Haryani Osman, Bubur Masjid Air Katira, musim 4, Mediacorp Eagle Vision. Siti Halijah Zainal, Snip and Snappy, Director's Team. I'm very excited. Yeah, me too. Because, you know. Yeah, we know. Kawan saya, Siti Khalidah. Okay, let's mind. Kategori pelakon terbaik dalam watak komedi. And it goes to... Okay. Siti Khalidah! Ini kemenangan sulung Siti Khalijah yang juga merupakan penerima Anugerah Seniman Muda Majlis Seni Kebangsaan. Menerima anugerah ini bagi pihak CTK untuk rancangan saya Snip and Snappy. Pertama kali dia ingin memberikan thanks to director's team, which is the pihak produksi, Dato' Hafsah Hassan, who is our executive producer. Dia pun cakap untuk saya, jadi saya cakap jugalah. Dan juga untuk pelakon, all the crews, dan juga kepada semua yang dinominasi hari ini. Kepada ibunya juga, khas untuk ibunya. Terima kasih. Tahniah kepada Azlin dan juga CTK. Sekarang ni saya berada di antara mereka yang bermimpi sepanjang hari, ya. Tak kira masa, ya. Harapan yang tiada penghujung dan impian yang tinggi menggunung. Bas ni kata lagu seterusnya ini, iaitu Satu Harapan Membara dan Menyala. Dengan lagu Satu Harapan, kita persilakan Jacqueline Victor. Semua kata mereka, tiap hari ku
Sekali lagi tepukan untuk Jacqueline Victor. Wow, make some noise. La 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 la. Macam Jacqueline tak? Itu bukan Jacqueline Victor, itu macam Victor Ku, puppet dia. Ada-ada je lah ni Syek. Okeylah, okeylah. Okay. Baiklah, persembahan yang sangat menakjubkan. Betul ya tadi tu. Ya. Kami ingin, dan sekarang ini kami juga ingin mengumumkan tahlian undian bagi kategori personaliti wanita dan lelaki popular akan tutup tak lama lagi. Tinggal lebih kurang daripada 30 minit lah lagi sebelum tahlian ditutup pada 10 malam nanti. Jadi undi, jangan lupa nak undi, undi. Pandai tengok jam eh. Anda boleh laksanakan undian anda menerusi mediacorp.sg dan sembiring pesta perdana sekarang. Farhana, yeah. Apa kata terus kita terus kejar mimpi kita pada malam ini? Nak pergi mana? Kejar apa? Mimpilah. Kejar mimpi. Sebab macam impian bagi mereka yang telah pun tercalon dalam kategori seterusnya. Pengacara terbaik hiburan dan informasi. Farhana tercalon kan? Syek, jangan share-share lah. Malulah saya. Saya kan humble. Humble? Ya, saya humble. Tapi betul, saya berbesar hatilah sebab saya dicalonkan. Dan dengan itu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua pihak produksi. Kak Fa, thank lagi you. Lah, belum menang lah. Belum tak menang. Takut kalah, speech sampai dulu. Okey. Bagus. Kita harapkan semoga Farhana berjaya. Okay. Dan untuk semua yang telah pun dicalonkan. Okay? Untuk menyampaikan anugerah tersebut, terimalah pengacara OG yang juga penerima anugerah pengacara terbaik Pesta Perdana tahun 1999. Dan kini giat menghasilkan kandungan singkat digital Sujimi Muhammad dan bersama Jin yang paling cantik di Singapura, Jin Denka. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, assalamualaikum semuanya. Selamat malam Singapura. Hi Jin, welcome to Pesta Perdana. Apa khabar? I'm good. Saya rasa teruja hari ini. I was stressing about that the whole night. Awesome. I'm so honored to be here presenting this award, two awards, hosting awards with you, Sujimi. Yes, that's right. Malam ini kami akan mengumumkan dua kategori, pengacaraan, hiburan dan informasi. Jin, as a radio presenter, right, you need to be entertaining, engaging, just like hosts. A TV host, they need to engage their viewers. What do you think constitutes a great presenter? I think there's many things actually. Thinking quick on your feet is one really important thing. It helps to have a nice voice, to be presentable, to take your job seriously, but don't take yourself too seriously, because when you have a good time, the audience feels it as well, and they'll have a good time with you. Yeah, what about for you? Yes, that's right. Saya rasa macam seorang pengacara tu harus macam menjiwai rancangan itu, kemudian barulah dia boleh membawa makna kepada rancangan yang dia acarakan. They have to internalize the program and jangan macam syok sendiri. You know what syok sendiri? It's not about the host, it's about the show. Yes, it? About the show, it's not about the host. Pandai dia. How was that? No, I say you're very smart. Yeah. Ooh, thank you. Okay. All right. Baik, mari kita saksikan calon-calon pengacara terbaik kategori hiburan. Silakan. All right, and the best. Oh, we're going to see the nominees. Yes. Calon-calon bagi pengacara terbaik hiburan. Chef Bob, Cake Champion, Musim 3, The Moving Visuals Company. Era Farida, Berani Nyanyi, 2M. Farhana M. Nur, Raja Kulinari, Mediacorp Eagle Vision. Fatin Amira, So Stylo, Oka Pictures. Suhaimi Yusof, Sheng Siong Live 2022, Mediacorp Eagle Vision. Okay, and the best host entertainment is... Siapa agaknya? 1, 2, 3. Era Farida! Oh, she's here. Era Farida mempunyai 3 pencalonan dan ini ialah kemenangannya yang pertama malam ini. Tanya Era.
Najib Ali. Boss. Okey, terima kasih kepada Surya, para juri. Terima kasih kepada semua anda penonton di rumah, di sini, di mana saja anda berada. Terima kasih saya kepada tim Berani Nyanyi. Ini bukan kemenangan saya, tapi untuk semua tim Berani Nyanyi. Terima kasih. Okey, producer kata kita dah overrun. So nak kena cepat. Alright. Yeah, overrunning actually. Yes. Yeah. Okay, congratulations once again. And what is our next category, Sujimi? Okay, it's really something close to my heart. Kenapa saya menerbitkan rancangan informasi dan saya rasa macam peranan host ni sangat-sangat penting untuk rancangan tu, dan dia menjadi pengantara antara kandungan informasi dan penonton. And I feel that it's important that the host really is the best representation of the show. Yeah. Yeah, it helps when they have the fire in the belly, you know? Absolutely, yes. Yeah. Okay. All right, now let's see the nominees for Best Host Info Ed. Silakan. Calon-calon bagi pengacara terbaik rancangan informasi. Fauzi Laili, Gotong Royong Musim 2, The Moving Visuals Company. Khairuddin Saharom, Zakat SG, Mediacorp Eagle Vision. Lydia Ashikin, Manja Musim 7, Mediacorp Eagle Vision. Sharon Ismail, Misteri Minda, The Media. Shira Jusni, Tabu, Mediacorp Eagle Vision, Screenbox. Alright. Okey, ini dia pengacara terbaik. Siapa agaknya? Pengacara terbaik rancangan informasi. Woo! One, two, three. Fauzi Laili! Seperti biasa, saya diamanatkan untuk mencari mereka yang ingin menyumbang tenaga membuat kerja kebajikan. Inilah peluang saya untuk buktikan. Ini kemenangan sulung Fauzi Laili dalam kategori ini. Rancangan pertama yang dihoskan beliau ialah pertandingan nyanyian Anugerah 2007. Dan anda sedang menyaksikan Gotong Royong. Seperti biasa, saya diamanahkan untuk cari mereka yang ingin menyumbang tenaga membuat kerja kebajikan. Pada tahun 2007 saya mula mengacara. I was so bad. Saya dikutuk, ada orang nak lipat helmet kat muka saya. Pada tahun 2023, alhamdulillah. I want to thank my wife, my lovely wife of course, Nurul Huda, ibu bapa saya atas berkat doa, Moving Visuals team, thank you Kim, thank you Andy, terima kasih kepada Sufi, terima kasih kepada siapa lagi yang tertinggal, Rain, Taufik dan semuanya, thank you so much, alhamdulillah. Kerana membentuk saya menjadi penerbit dan juga penyampai. Didn't really expect that. Thank you so much. Nomis Puteri! It's one project that we never thought we could ever make. But here we are with this award. Jangan biarkan ia hilang. Biarkan ia terus hilang gemilang. Terima kasih. Thank you for believing in us and giving us the opportunity to work on this project. This project is only possible because of you. Saya ingin ucapkan terima kasih atas pengiktirafan. Thank you very much, everyone. A dream you dream alone is only a dream. A dream you dream together is reality. Gunakan bangsi hikmat tu, saya nak makan cepat. Baiklah. Wahai bangsi hikmat, bawalah kami ke tempat makanan tempat India paling sedap. Wah. Inilah Anjepur. Anjepur? Terkenal seluruh dunia. Dengan 4 cawangan yang lain, penghantaran percuma seluruh Singapura. Okey bang, jumpa lagi. Hati-hati jalan raya. Raja segala rasa.
Anjaper. Kau lepaskan dia. Apa pula aku nak lepaskan dia? Dia bini aku. Masalah lama kembali menghantui. Awak yang bunuh papa. Aku boleh buat apa yang aku suka. Misi menyelamat yang penuh ketegangan. Saksikan I Promise Janji Anaki. Isnin hingga Khamis, 10:30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di Mi Watch. Awak sini, nak. Step menang kasri pula. Cik Rahmat? Cik Rahmat's your father. Next week on Sunny Side Up. That man is the last person I want at our wedding. Give me a chance. You lost me years ago. That was the end of us. We'll see. Sunny Side Up, Monday to Thursday, 8:30 p.m. on 5. More episodes are available on demand for free on MeWatch. Brought to you by main sponsor, Mitsubishi Electric StarMax Aircon. Rajinnya anak puan nak tolong. Tanah yang diusahakan pasti ada hasilnya. Kami ada halia, kunyit, ulam-ulaman. Temu bual dengan para pekebun moden dan dapatkan tips untuk cara berkebun di rumah. Kualiti tanah yang paling pentinglah. Pokok memang suka kalau kita bercakap dengan dia. Cakap dengan pokok. Dan belajar memasak dengan hasil tanaman bersama Razif Hashim. Kalau ada bok choy dekat kebun berdekatan, ambillah, petiklah, cubalah. Dalam Kebun Urban, setiap Ahad 12:30 hari di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di Mi Watch. Diamet dari Herbal Farm tetap menjadi pilihan saya. Diperbuat daripada 100% kaktus noble yang membantu mengawal paras kolesterol dan gula. Selera makan saya kini lebih terkawal dan meningkatkan tenaga. Cubalah suplemen Diamet hari ini. Kending Fidos. So, nak buat apa? Bila kepercayaan mulai pudar. Kalau abang nak keluar, Allah Ta'ala. Dah 4 bulan dah. Abang jadi milik Melo, tapi hati abang tetap milik dia. Ada yang datang sayang. Cari kesempatan. Okay, Melo. This is the last time kau jumpa bini aku. Ini baru permulaan. Kau nak hancur rumah tangga aku. Kalau kau tak hancurkan hati dia, rumah tangga kau tak hancur. Saksikan Melur untuk Firdaus. Ahad 9:30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di Mi Watch. Tuah 13 kembali dengan musim ketiga. Anda tak sabar nak menang $13,000 dengan hanya menjawab 13 soalan pengetahuan am. Tubuhkan 3 anggota kumpulan yang ada pertalian keluarga atau sahabat. Mereka harus berusia di antara 18 hingga 60 tahun. Email butiran berikut ke auditions@violettails.com.sg. Nama penuh 3 anggota, tarikh lahir dan nombor telefon. Hantarkan penyertaan anda sebelum 18 Jun ini. Tuah 13, $13,000. Cabar diri anda. Terima kasih lah sis yang you recommend Postika itu. Servis dorang awesome. Memang servis dorang awesome. Orang-orang itu peramah. I baru hantar box ni. Dah, simpan nombor tu. Lain kali nak hantar senang. Semua kiriman anda dijamin selamat sampai ke seluruh Indonesia. Kotaknya percuma, bukti foto penerima dan juga ada security seal juga tau. Kami di Postika mengekalkan mutu perkhidmatan dengan penuh amanah dan tanggungjawab. Postika nombor 1 di Singapura. Kiriman anda terjamin. Terima kasih kepada kru-kru pelakon 3 hari kekorban kerana bekerja keras menghasilkan drama ini. Saya hanya mampu bermimpi dan hanya mereka yang telah menjayakan rancangan ini yang telah melengkapinya. Terima kasih. May the force be with you. Lagu ni memang dikhususkan untuk ayah-ayah kat luar sana. Celebrate today, man, guys. Terima kasih kerana sentiasa bekerja keras bersungguh-sungguh memastikan Hilang menjadi satu realisasi yang sangat membanggakan. Thank you everyone. We can do better together. Thank you for this. I love you. Kawan-kawan, you all semua pemenang. Terus mimpi indah ke puncak cemerlang.
Continue your dream, guys. Pengiktirafan tertinggi ini adalah untuk seorang karyawan luar biasa yang telah menyumbang kepada media Singapura sejak 1970. Karya-karyanya meninggalkan impak yang signifikan bukan sahaja bagi pelakon tetapi juga kepada yang mendengar di corong radio maupun yang menontonnya di pentas atau di skrin TV. Pentas Radio Minggu ini mencari damai di hati. Dai Ilham, M. Safri E. Manaf. Yang penting apa yang elemen-elemen dalam bangsawan itu sendiri memang tetap dijaga dan dipelihara lah. Perjuangannya selama 5 dekad telah menghasilkan ratusan karya. Dedikasinya tidak pernah terpadam. Semangatnya tidak pernah tenggelam.
Setiap karyanya adalah satu amanah yang digalas penuh kewajiban. Apabila MediaCorp ketika itu SBC mengambil bangsawan untuk ke TV, di situ saya mulai kenal beliau lebih rapat dan mulai akrab berganding bahu dalam mengusahakan bangsawan sendiri. Beliau tajam memandang, tajam mendengar. Apa yang dialami sewaktu berada di Siwana itu merupakan satu ilmu yang ditimba untuk usaha beliau. Saya bos! Awak pekerja saya! Walaupun dia tegas, tapi kadang-kadang lucu. Kadang-kadang dia buat jenaka sikit. Dia memang kakak masa dia, kan? Lagi satu, dia memang rapat dengan keluarga kami lah. Mak ayah dengan adik-beradik semua. Cikgu, guru pertama saya yang mengajar saya Malay Theatre. Dia yang membawa saya masuk ke MediaCorp. So saya sangat bersyukur I get to experience that with him. Beliau seorang pelakon, beliau boleh buat lawak, beliau juga menulis skrip dan ramai mungkin yang tidak tahu juga beliau bermula dalam bidang penyiaran sebagai juruhebah sambilan. Nah, itu semua dia. Beliau ni saya gelarkan dia Doktor Bunyi. Segala kesan bunyi tu semuanya dari beg yang kat belakang tu, beg James Bond. Kawasan ni di dapur, macam-macam lah. Apa yang dia lakukan dekat dalam konti tu, it's not easy. And dia letak 100% diri dia into the whole drama. Apa bergaduh? Apa bergaduh, dia pukul diri dia sendiri kadang. Itulah Cik Safi. M. Safi M. Manaf, seorang yang telah menjadikan siapa saya hari ini. Jadi saya amat berterima kasih dan bersyukur. Orangnya selalu nak orang lain berjaya. Dia selalu WhatsApp. Kata, Shai, I enjoy your show. Terus menginspirasi. So ya, saya hargai sangat. Selagi hayat dikandung badan, saya akan bantu apa yang terdaya. So, saya tahu yang cikgu will always be there for me. Cik Safri, Yun ucapkan tahniah kerana dapat pedada emas tahun ini. So happy for him because I know that he deserves it. Cikgu, sayang sangat dia cikgu. Akhirnya, saya berbesar hati, sangat berbesar hati kerana berada di sini untuk meraihkan kecemerlangan rakan baik saya yang telah banyak menyumbang kepada industri media Singapura. Sesungguhnya, beliau memang layak. Kekentalan mereka, kekentalan beliau tidak pernah menyerah kalah. Dan beliau merupakan sebutir permata yang tidak ternilai. Kepada saudara M. Safi Manaf, semoga semangat beliau, semangat tuan terus bergemerlapan dan terus menambahkan sinar kecemerlangan dalam arena yang anda lakukan. Tahniah atas anugerah sepanjang hayat Perdana Emas tahun ini, saudara M. Safi Manaf. Terima kasih Encik Nadi Putra. Kini bagi penyampaian anugerah terunggul malam ini, kami ingin mengundang ke pentas Menteri Negara Kanan, Kementerian Pertahanan dan juga Kementerian Tenaga Manusia, Timbalan Ketua Dewan Encik Zaki Muhammad yang ditemani oleh Ketua Eagle Vision dan Perhubungan Komuniti Melayu MediaCorp, Puan Sabaria Ramilan. Dipersilakan. Kini, dengan besar hatinya, Pesta Perdana menganugerahkan anugerah sepanjang hayat Perdana Emas kepada Encik M. Safri A. Manaf. Berikan tepukan. Tahniah Encik Safri, silakan. Terima kasih.
Baiklah, terima kasih kepada Encik Zaki dan juga Puan Sabaria. Dipersilakan. Baiklah, kini kami persilakan penerima Anugerah Perdana Emas 2023 Encik M. Safri Manaf untuk menyampaikan ucapannya. Dipersilakan Tuan. Persilakan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Terima kasih. Saya pesan diri saya, keluar mata tak apa, jangan menangis. Apa nak buat kan eh? Tak orang tak kita kan? Macam sebab jugalah. Tengok sejarah saya, perjalanan seni saya ditayangkan. Yang saya simpan selama ini menjadi bacaan cerita saya sendiri. Terima kasih kepada tim yang menyusuri perjalanan seni saya. Perjalanan seni saya tak semudah membalikkan telapak tangan. Ia penuh dengan cabaran, dugaan. Biasalah, kadang-kadang orang suka kita, kadang-kadang orang tak suka kan. Kena marah, kena beliakkan mata. Jadi yang kita boleh buat, buat bodoh je lah, tunduk, buat muka kesian. Itu selamat. Itu yang saya kena tempuh lah. Tak boleh elak lah. Kalau kita dah kena buat kerja gitu, kena beliak mata, takkan kita nak pergi lawan dengan dia. Habislah. Jadi semuanya itu saya hadapi. Saya tempuh, menjadikan kehidupan saya menarik dan warna-warni. Terima kasih kepada Pesta Perdana Mediacorp Suria kerana memberikan penghormatan, penghargaan dan pengiktirafan pada saya dengan menganugerahkan anugerah persada emas ini. Alhamdulillah. Jadi dapatlah saya berkongsi dengan Andinda, permaisuri saya yang sentiasa menyokong, memberi semangat. Mana beliaulah tempat saya mengadu nasib. Beliau otak ni jam. Tak lain tak bukan Nursyah binti Hamdan yang sedang menonton di rumah. Hai. Dan kepada adik anak anda saya yang sentiasa bersedia untuk membantu, Muhammad Fadlin. Yalah, kadang-kadang bila komputer rosak ni, terpaksa dah kita kontak dia. Alin, ni tak boleh bergerak lah kan. Biasalah eh. Dan terima kasih saya juga yang setingginya kepada pihak Bahagian Melayu Radio Singapura RTS dulu, kemudian diikuti pada Radio 2 SBC, kemudian sekarang Warna 942. Tak ada FM nak tersebut pula. Kerana memberi peluang saya berlakon, menulis berbagai jenis rancangan drama dalam syair, sandiwara radio, bangsawan, apa lagi, bangsawan, kemudian macam-macam lah. Jadi syukur Alhamdulillah hinggakan saya berjaya hingga hari ini untuk menulis rancangan-rancangan yang berbentuk komersial pula. Tak lupa juga terima kasih saya kepada Unit Drama Melayu dulu RTS, kemudian bertukar kepada Unit Drama SBC dan sekarang dikenali sebagai Eagle Vision. Terima kasih kepada mereka kerana memberikan peluang saya menulis berbagai rancangan TV, berlakon dan hinggalah saya ada hari ini. Terima kasih juga kepada Sri Wana, khususnya kepada pengasas Allah Yarham Nong Cik Gani yang menggalakkan saya menulis dan mementaskan drama-drama komedi bangsawan dan memperkenalkan jenazah bangsawan.
Walaupun kena kutuk lah masa tu lah kan. Tak tahulah pasal lah, kita ikut aje lah kan. Tapi berjaya membentaskan 10 jenaka bangsawan. Jadi tahniah saya ambil kesempatan ni untuk mengucapkan penghargaan saya kepada pelakon-pelakon veteran bangsawan. Terutamanya kepada Haja Pun Baci. Kemudian kepada suaminya Haji Mahfud Majid. Kemudian ramai lah. Zainal Ehim Allahyarham. Haji Zainul Abi. Mahadi Syur, ramai lagi. Mudah-mudahan dia ada masa nanti saya sebut dah. Takut dia tak geng dengan saya kalau tak sebut . Begitu juga saya terima kasih kepada pelakon-pelakon drama radio yang hebat seperti antaranya ya Haja Junaida Jumari dan ramai lagi. Kita sebut sebagai sebahagian aja. Terima kasih kepada semua teman-teman seni, para penulis saya, penulis rakan yang rapat sekali, Nandi Putra, kerana sentiasa kita berkongsi idea. Akhir saya tutup ucapan saya dengan syair. Inilah dia akademi saya. Di sini saya tajamkan pena. Di sini karya saya berbicara tanpa warna dan suria. Siapalah saya. Terima kasih. Terima kasih. Undian bagi kategori personaliti lelaki dan wanita paling popular akan ditutup pada 10 malam nanti. Terima kasihlah sis yang you recommend Postika itu. Servis dorang awesome. Memang servis dorang awesome. Orang-orang itu peramah. I baru hantar box ni. Dah, simpan nombor tu. Lain kali nak hantar senang. Semua kiriman anda dijamin selamat sampai ke seluruh Indonesia. Kotaknya percuma, bukti foto penerima dan juga ada security seal juga tau. Kami di Postika mengekalkan mutu perkhidmatan dengan penuh amanah dan tanggungjawab. Postika nombor 1 di Singapura. Kiriman anda terjamin. Menjaga ibu bapa, tanggungjawab siapa? Mari bincangkan bersama dalam Boleh Bual. Kita teruskan kisah Melaka. Saksikan saya mencuba tarian Branyo bersama penari-penari Portugis. Haiz, kena tak masak lagi? Berjaya tak apa baliknya? Nantikan dalam Boleh Rasa. Jadi mari bersama kami dalam Manja. Isnin 8:30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di Mi Watch. The lives of three women. Their trials. Let's just be business partners. Their destiny. Be a part of their journey. The joyful surprises. The unexpected heartbreaks. Catch the brand new season of the hit drama series. Kane Kani Amude. Mondays to Thursdays, 9 p.m. More episodes are available on demand for free on MeWatch. Ayah, ayuh bersama keluarga ke Dad's Day Out di OCBC Square. Keseronokan untuk semua generasi, dari cucu hingga ke datu. Ayuh ke pohon keluarga dan kongsi nilai kekeluargaan untuk generasi akan datang. Jadilah antara 2,000 keluarga pertama yang mendaftar dan dapatkan beg hadiah menarik. Daftar di celebratingfathers.sg sekarang. Dad's Day Out dijayakan bersama dengan sokongan penganjur berikut. Kisah Amato dan robotnya Mechabot yang mempertahankan dunia dari serangan robot-robot yang jahat. Kau boleh tandingi aku. Mereka bergabung untuk menjadi satu robot superhero. Masuk Mechabot. Jom kita kalahkan dia. Mechabot Magnus. Saksikan perjuangan mereka dalam Mechamato setiap Ahad 9 pagi di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di Mi Watch. Minggu lepas, kita ada 3 pasukan pemenang. Darah naik. Kita jealous. Drama ni tak semestinya satu pertelagah atau bertelingkar. Dalam cerita dalam 5 minit tu banyak berbual. Tapi ini kan tak ada cerita pun tak best. To me, this is not normal. It feels natural. Like you marah, otak you tengah rumit. Di performance pula, boleh dapat lebih. Okay, jangan over confident. Saksikan tayang Selasa 8:30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di Mi Watch.
Untuk menyampaikan anugerah seterusnya, inilah Najib Ali dan Nurul Aini. Nurul Aini Rahim. Nampak nama bapa kau sebut. Dengar. Macam? Saya rasa teruja berada di sini. Tak tepuk. Diorang buat you tepuk. Tak baik. Nurul Aini, saya difahamkan bahawa anda telah reject personality paling popular tahun ini. Kenapa ni? Yalah Najib, aku rasa cukuplah. Aku ni popular depan mata anak-anak saja. Kita beri peluang kepada orang lain, nampak gracious. Gracious. Tapi Najib, kau jangan cakap aku sebab kau pun reject. Reject apa? Kau patutnya dicalonkan dalam pengacara terbaik tapi kau tak nak juga. Why? Kerana pengacara aku tak main lagi. Aku nak jadi influencer. Betul. Kenapa? Ingat dia boleh buat ke social media? Kenapa? Boleh ke kau nak social media, Najib? Kau jangan tua-tua gini. Kau menghina masuk neraka. Okey. Sorry, Cik. Alright. Tapi Najib, you know what? Aku as an influencer, tapi kau Najib. Najib ni dia influential. Great observation. Dia yang suruh saya cakap tu. Baiklah, betul sekalian. Cakap pasal influential, influence semua. Siapa yang menang di kategori ini dapat menguari supaya minggu depan. Mungkin dapat pelakon utama. Betul. Dan calon-calon bagi pelakon wanita terbaik dalam watak pembantu drama bersiri ialah... Calon-calon bagi pelakon wanita terbaik dalam watak pembantu drama bersiri. Aryati Fafar, anak Metropolitan 4.0, Mediacorp Eagle Vision. Fadila Samsudin, siapa jaga mak DV Studio. Farhana M. Nur, hasrat tersirat Mediacorp Eagle Vision. Mastura Ahmad, dilema Dania, Poetry in Motion. Siti Hajar Gani, Identity, Papahan Films. Silakan Nurul Aini Rahim. Pemenang bagi pelakon wanita terbaik dalam watak pembantu drama bersiri ialah... Wow, 1, 2, 3. Siti Hajar Gani. Ini kemenangan kedua Siti Hajar Gani dalam kategori ini setelah memenanginya di Pesta Perdana 2013. Silakan. Baik, terima kasih. Judges, Surya, Papahan Films, cast and crew. Director Zaini, Sani Hussein, Raihan, thank you so much for believing in me sebab nanti. Okay, Raihan, untuk suami saya, anak-anak, keluarga saya, terima kasih. Nanti kita berbual lagi. Bye. Bagus. Suka kemenang. Tahniah suami. Sorry abang, sorry. Saya pinjam. Dan cakap tentang watak-watak pembantu ni, bagi pembantu saya di rumah tu, Dewi buat apa? Hai Dewi. Dan kepada anda yang kalah, minggu depan Nurul Aini ada kursus how to be an influencer kat rumah dia. Sekejap lagi boleh sign up dengan saya. Okey, sekarang kita lihat pula calon-calon bagi pelakon lelaki terbaik dalam watak pembantu drama bersiri. Silakan. Calon-calon bagi pelakon lelaki terbaik dalam watak pembantu drama bersiri. Azhar Nur Lesta, Krono, 7-1 Films. Izzat Yusof, hasrat tersirat, Mediacorp Eagle Vision. Lim Yu Beng, Identity, Papahan Films. Rafaat Hamzah, Bidadari, Concepts Productions. Rizal Aiman, anak Metropolitan 4.0, Mediacorp Eagle Vision. Okay. Siapa agaknya, guys? Siapa? Semua adalah kawan-kawan saya, tapi inilah kawan paling lama saya.
Rafaat Hamzah. Rafaat Hamzah pernah membawa pulang 3 trofi pesta perdana bagi kategori lakonan sebelum ini. Alhamdulillah, lama tak jumpa kau. Kuda tua mungkin tak laju tapi masih steady, masih padu. Terima kasih Tim Bidadari. Terima kasih kepada setiap penggali-penggali kubur. Mahfuz, Abang Saleh, the whole Bidadari team. Terima kasih isteri saya yang putihkan rambut Abang Lee tiap-tiap hari. Terima kasih. Assalamualaikum. Jangan lupa untuk berani nyanyi. Terbayang tawa, riang menjadi peneman. Terngiang suara, lunak menjadi penenang. Kini tinggal berjuta kenangan menjadikannya memori tidak terbilang. Kehilangan terberat kini adalah untuk mengikhlaskan. Saya sekarang sudah tak ada lagi dalam filem ni. Berarti saya sudah tidak ada perbicaraan dengan apa ni, peminat-peminat. Laporan itu tadi saudara, sekian berita untuk malam ini. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat malam, selamat tinggal dan salam hormat. Ramai warga Singapura prihatin dengan kos sara hidup yang kian meningkat. Ini merupakan satu fenomena global yang disebabkan oleh kadar inflasi yang lebih tinggi, kelembapan ekonomi global dan gangguan pada rantaian bekalan. Bayaran khas kos sara hidup dan bonus kos sara hidup warga emas akan diagihkan pada bulan Jun untuk membantu warga Singapura menangani kenaikan harga barangan.
Di bawah bayaran khas kos sara hidup, warga dewasa Singapura berusia 21 tahun dan ke atas yang layak akan menerima bayaran yang diberi sekali sahaja berjumlah antara $200 hingga $400. Warga emas Singapura berusia 55 tahun dan ke atas yang layak akan menerima bayaran yang diberi sekali sahaja berjumlah antara $200 hingga $300 di bawah bonus kos sara hidup warga emas. Bayaran-bayaran tunai yang diberi sekali sahaja ini adalah sebahagian daripada pakej jaminan yang dipertingkatkan. Warga Singapura juga boleh menjangkakan lebih banyak sokongan sepanjang tahun. Pada bulan Julai, keluarga-keluarga yang layak akan menerima rebate YouSave seganda lebih banyak daripada sebelumnya yang bernilai antara $110 hingga $190. Secara keseluruhan, langkah-langkah ini akan membantu warga Singapura membiayai perbelanjaan mereka. Untuk maklumat lanjut, sila lungsuri go.gov.sg/cost of living. Saya nak buat poin jumpa seseorang. Siapa? Kepulangan yang tidak disangka. Welcome home, my son. Kau bawa anak kau balik sini dan menyusahkan hidup aku, betul tak? Masa silam yang menghantui. Aku tak sedia hati tau, Mahat. Ha? Bila dia ada, dia muncul balik ni. Macam-macam problem akan timbul ni. Syuhada. Saksikan Derita Untuk Bahagia. Isnin hingga Jumaat, 7 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di MeWatch. Cik Rahmat? Cik Rahmat's your father. Next week on Sunny Side Up. That man is the last person I want at our wedding. Give me a chance. You lost me years ago. That was the end of us. We'll see. Sunny Side Up, Monday to Thursday, 8:30 p.m. on 5. More episodes are available on demand for free on MeWatch. Brought to you by main sponsor, Mitsubishi Electric StarMax Aircon. Diamond dari Herbal Farm tetap menjadi pilihan saya. Diperbuat daripada 100% cactus noble yang membantu mengawal paras kolesterol dan gula. Selera makan saya kini lebih terkawal dan meningkatkan tenaga. Cubalah suplemen Diamond hari ini. Anda masih bersama kami dalam Pesta Perdana 2023. Awak tak menang tadi, ya? Tak menang. Tak apa, saya pun tak dinominasikan tahun ni. Oh, beri hati ke apa? Tidak, kalau awak nak juga, awak ambil yang 4 piala besar ni, piala berfikul. Boleh. Yang diorang menang tu untuk piala 2023. Yang ni 2033, 10 tahun ni Pesta saya Perdana. Saya panggil Luri sekarang juga. Okey, ya? Silakan. Untuk menambahkan pengiktirafan seterusnya, inilah pelakon lelaki terbaik dalam wangta utama bagi Pesta Perdana 2013. Shane Marzuki dan model, influencer, pelakon dan pengacara Amelia Henderson. Hi gang, hi semua. Hi Amelia, hi, welcome Shane to Singapore. Welcome to Pesta Perdana. How are you feeling? Yeah, Shane, Amy rasa sangat-sangat gembira, sangat teruja untuk ada peluang untuk berdiri ke atas pentas Pesta Perdana buat kali pertama for myself. How are you feeling? I think like tonight is such a perfect night. Acara yang sangat perfect juga dan Mr. Perfect pun hadir bersama saya untuk this award. Yes. Yes. So I hear you've been very busy. What have you been busy with? I was most recently in Singapore to promote a movie that I was in, and every single time I come to Singapore, I think there's like good energy for acting. I'm about to start shooting again soon as well. What have you been busy with? I just wrapped Operandi Gerhana with, you know, fantastic actors like Cassandra Spikeman, Fir Rahman, and also pelakon dari Malaysia, Kamal Aldi. Oh, and do you have... Oh, yes. Speaking of acting, do you have any words of advice for aspiring actors? Alamak Shane, Amy tak rasa Amy ada apa-apa yang boleh membantu sangat, but I do have the worst piece of advice that you could ever give an actor ever. Be yourself. So, on that note, let's see a couple of people who are very successful at not being themselves. Calon-calon pelakon wanita terbaik dalam watak utama, drama khas dan anthology. Calon-calon bagi pelakon wanita terbaik dalam watak utama, drama khas, antologi.
Fauziah Nawi, Tiga Hari Kekorban, The Moving Visuals Company, Izian Melina, Konsert Raya Kampung Kledek, Papahan Films, Nurul Aini, Dystopia, Concepts Productions, Siti Hajar Gani, Maafkan Ma, Millennia Motion Pictures, Suhaila Salam, Tiga Hari Kekorban, The Moving Visuals Company. Alright, so, gang, and the winner is Suhaila Salam! Ini kemenangan Suhaila dalam kategori yang sama buat 2 tahun berturut-turut. Assalamualaikum. Saya mewakili pihak Suhaila Salam atas permintaan dia kerana beliau tidak dapat menghadiri acara yang berprestij pada malam ini. Tetapi beliau ingin mengucapkan terima kasih kepada The Moving Visuals dan juga Mahfuz atas anugerah ini dan juga keluarga beliau. Kepada Suhaila Salam, we love you so much. Tanya kepada anda. Okay, Shane. All right. We have one more to do. One more. So let's see the men. Sekarang, let's look at the nominees. Calon-calon untuk pelakon lelaki terbaik dalam watak utama drama khas atau anthology. Calon-calon bagi pelakon lelaki terbaik dalam watak utama drama khas anthology. Phil Rahman, Papa Pilot, The Moving Visuals Company. Izzat Yusof, Misteri Jam 12, Musim 1, Mediacorp Eagle Vision. Mazlan Ahmad, Air Mata Ayah, Poetry in Motion. Norman Isha, Dystopia, Concepts Productions. Zulkarnain Muhammad, Dystopia, Concepts Productions. Dan pelakon lelaki terbaik dalam watak utama drama khas anthology Pesta Perdana 2023 ialah Phil Rahman. Ini kemenangan kedua Phil Rahman di Pesta Perdana. Beliau pernah membawa pulang trofi pelakon lelaki terbaik dalam watak pembantu drama bersiri. Assalamualaikum semua. Penat berjoget tadi, masih terasa. Okay, terima kasih Moving Visual, Andy, kerana saya rasa Papa Pilot ni amat dekat di hati kita. Hati kita semua sebab COVID-19. Banyak yang affected. Dan juga Adib Kosnan, kawan saya yang menulis drama ini, skrip ini khas untuk saya. Terima kasih Adib. Dan semua rakan kerja, pelakon-pelakon, this is for us. Assalamualaikum. Wow, wow, wow. Tepukan paling gemuruh. Tahniah kepada semua Suhaila para pemenang dan juga Phil Rahman. Ya. Kerana mereka dapat mengecapi kemenangan sebab mereka berani mengejar mimpi, tahu Farhana? Ya, kalau berani nak bermimpi, mestilah berani kejar. Baru mimpi itu jadi kenyataan, kan? Sama juga macam judul lagu yang akan dipersembahkan sebentar ini. Aha. Dengan lagunya, Sesuatu Janji dan Menakluk Cinta, terimalah Taufik Batista. Sedarku dari hayalan, terpisah dunia anganku, sirna segala tertiba bayangmu menjelma, menemani harapanku yang kini hancur segalanya. Patutkah aku dikunya sentuhan kasih darinya, menantikan cinta yang terindah.
setinggi bintang di angkasa, seluas lautan yang hitam. Harapan untuk bertemu cinta terakhir hidupku, sejauh ke ujung dunia. Rela ku melakukan apa saja. Kembali tanpa sebarang agenda. Bagaimana seharusnya ku mengutuskan satu sikap yang bijaksana. Seandainya kau tak mengaku hatimu terutukku, dan bila sampai waktunya ku pergi lagi, ku perlu sesuatu janji. Bukan maksudku membuat kau terkeliru. Harap kau mengerti hatiku. Selalu denganmu, suatu janji. Wow. Bagaimana? Bagaimana? Macam Kai Batisa boleh? More like Kai Bersepa like wah, that. Okeylah, kita teruskan. Najib boleh, Najib. Nak masuk berani nyanyi boleh? Tak ada, kena-kena. Sorry, sorry. Kerja. Okey. Bagi menyampaikan anugerah yang seterusnya. Anugerah pelakon wanita dan lelaki terbaik dalam watak utama drama bersiri. Inilah dia, Adi Putra dan Putri Sarah Liana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillah, saya nak ucapkan terima kasih kepada Puteri Sarah. Selamat datang ke Singapura. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Memang sangat-sangat teruja sebab ini kali pertama dijemput ke sini. Thank you so much. Pesta perdana. So, macam mana dengan perkembangan abang sekarang? Kembang tak berapa kembang. Tapi insyaAllah terbitan dan juga arahan filem pertama saya. Wow. Bakal ditayangkan pada 29 Jun ini yang berjudul Syakban dan berkonsepkan sebuah filem amal yang akan ditayangkan di panggung di Malaysia, Singapura dan juga di Brunei. InsyaAllah. Wow. Congratulations.
Okey, mari kita saksikan calon-calon pelakon wanita terbaik dalam watak utama drama bersiri. Calon-calon bagi pelakon wanita terbaik dalam watak utama drama bersiri. Nurul Aini, Kecoh Kawin, Millennium Motion Pictures. Nurul Nabila, Dilema Dania, Poetry in Motion. Rahima Yusof, Identity, Papahan Films. Shanti Feliziana, Dilema Dania, Poetry in Motion. Suhaila Salam, Bidadari, Concepts Productions. Baik, dan pelakon wanita terbaik dalam watak utama drama bersiri. Siapa? Suhaila Salam, Bidadari Concept Production. Ini kemenangan kedua Suhaila Salam dalam dua pencalonan malam ini. Okey, dua anugerah dalam satu malam. Kak Suhaila, apa yang you tak boleh buat? Baik, untuk mewakili pihak Suhaila Salam sekali lagi, saya ingin mengucapkan, Suhaila ingin mengucapkan. Terima kasih kepada Concepts Production dan juga Abang Mahfuz dan juga Abang Salih dan kepada semua yang telah mendoakan dia tak putus. Suhaila Salam, we really love you. Tanya kepada pemenang semua, apa kata kita teruskan dengan pencalonan seterusnya? Rasa macam tergamam rasanya. Okey, tanpa membuangkan masa untuk calon-calon pelakon lelaki terbaik dalam watak utama drama bersiri. Okey, dan calon-calon ni, janganlah abang. Calon-calon bagi pelakon lelaki terbaik dalam watak utama drama bersiri. Iskandar Shah, anak Metropolitan 4.0, Mediacorp Eagle Vision. Izzat Yusof, Dilema Dania, Poetry in Motion. Norman Ishak, Identity, Papahan Films. Sani Hussein, Bidadari, Concepts Productions. Suzairi Sumari, Bidadari, Concepts Productions. Okey, dan pelakon lelaki terbaik dalam watak utama drama bersiri adalah Norman Ishak. Norman Ishak juga telah memenangi kategori lakonan di Anugerah Television Asia ke-27 menerusi drama Identity. Assalamualaikum semua. Okay, lost sekejap. Firstly, thank you kepada Papahan, Raihan, I love you. Kepada producer AP, AD, runner, makeup, wardrobe, tech crew, I really fed off the energy from tech crew, Yan and team. Siapa lagi saya? Kepada keluarga mak saya berada di sini, I love you ma. Keluarga di rumah, my identity family, Rahima, Juliana, Yubeng, I love you all. Dan saya tunjukkan Anurani khas buat arwah ayah saya. I hope he's proud. Thank you. Tiga anugerah popular akan diumumkan selepas ini. Cabutan bertuah Golden Chance kembali lagi. Sekali lagi, wang tunai hampir $100,000 untuk dimenangi. $22,000 untuk pemenang perdana. Tambahan $30,000 untuk tiga pemenang istimewa. Golden Chance, kedai emas yang diyakini. Orang komedi ni 24 jam kelakar. Macam kau tengah marah dengan orang. Go. Bila-bila aja sesiapa pun boleh ajak bergurau. Nah, orang komedi pun ada cerita dan rahsia. Sambil ke bawah bekerja kat bawah nak bergaduh, polis datang.
Skup bersama Fiza On. Khamis, 8:30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di MeWatch. Mari membeli belah. Inginkan tawaran hebat yang menceriakan anda? Inilah tawaran ceria. Menyokong leher dan bahu menggunakan bahan yang lembut dan sejuk. Antistatik, antibakteria dan tidak memberi alahan kulit. Boleh dibentuk untuk postur tidur pilihan anda. Nantikan banyak lagi tawaran yang menarik. Saksikan tawaran ceria di Suria pada waktu-waktu berikut dan MeWatch. Connecting the world through critically acclaimed exclusive films. I want people to see and feel and react. Featuring international stars, international awards, and international box office hits. Cinema World, our world of films. Kau lepaskan dia. Apa pula aku nak lepaskan dia? Dia bini aku. Masalah lama kembali menghantui. Awak yang bunuh papa. Aku boleh buat apa yang aku suka. Misi menyelamat yang penuh ketegangan. Saksikan I Promise Janji Anaki. Isnin hingga Khamis, 10:30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di MeWatch. Biasa lancar. Menjaga ibu bapa, tanggungjawab siapa? Mari bincangkan bersama dalam Boleh Bual. Kita teruskan kisah Melaka. Saksikan saya mencuba tarian Branyo bersama penari-penari Portugis. Haa, sekarang nak masak lagi? Berjaya tak apam baliknya? Nantikan dalam Boleh Rasa. Jadi mari bersama kami dalam Manja. Isnin, 8:30 malam di Suria. Saksikan banyak lagi episod secara percuma di MeWatch. Inilah kemuncaknya. Kami akan umumkan tiga kategori popular yang terakhir malam ini. Dan bagi mengumumkan keputusan dua kategori personality popular, kami persilakan dua personality Singapura yang sangat popular. Inilah Taufik Batisa dan Rebecca Lim. Baiklah, keputusan bagi kategori ini telah melalui semakan bebas oleh syarikat audit PricewaterhouseCoopers. Dan kini kami ingin mengundang wakil daripada PricewaterhouseCoopers, Encik Neil Ho, untuk berikan keputusan kepada Taufik dan Rebecca. Silakan. Selamat malam semuanya. Hi Rebecca. Hi Taufik. Welcome to Pesta Perdana. Terima kasih. Rebecca, I want to ask you, what does it take to be a star? Ooh. Ah, hello. Ah, hello. Oh, okay. Terima kasih. Thank you. Awal sangat dia datang. Taufik and Rebecca, over to you. Once again, selamat malam semuanya. Macam dah buat tadi ya. Welcome to Pesta Perdana. Okay, Rebecca, what does it take to be a star? Well, I think it's being able to learn from our mistakes. Mm-hmm. And also, you know, not to... You have to be hardworking, yes. Dedicated, yep. But also you definitely need the love and support from your fans. And I must say, my family at home is watching because mm. they're extremely excited that I'm presenting with you tonight, aww. Taufik, because my niece is your biggest fan. Thank you so much. And it's okay to make mistakes on stage as well. Yes, for sure. Yeah. Yes. So kami pun tidak sabar lagi untuk melihat siapa akan menjadi pemenang untuk personality paling popular wanita. Rebecca. Mari kita saksikan calon-calon personality paling popular wanita. Woo! That was good. Inilah calon-calon bagi personality wanita paling popular. Endang Rahayu. Farah Faruk.
Huda Ali, Izian Melina, Lydia Ashikin, dan pemenangnya ialah siapa? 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 That's it. One, two, three. Huda Ali. Syukur alhamdulillah rezeki berpihak pada isteri saya Huda Ali pada malam pada tahun ini. Terima kasih kepada semua yang telah mengundi, taking all the efforts untuk undi Huda Ali. Thank you so much. She appreciate. Dia sekarang berada di Laos, dia sekarang berada di Thailand. To my kids, locally jalan kasih. Pack your bags. We are going to Laos tomorrow, celebrate with Vibu. Go. Okay, Huda Ali di semuanya. Wow, congrats. Congratulations Huda. Wow, Taufik. Oh, kecoh kat atas tu. Kau main lagi. Congratulations. Taufik, with sheer determination, dreams really do come true, huh? Yes, exactly. Rebecca, what's your greatest dream? My greatest dream simply is actually just to be happy and healthy every day and to constantly be a better version of myself. What about you, Taufik? Eh, same lah. Eh, same? Uh-huh. High five. Kita lah. Sama lah. Steady. Dan inilah calon-calon personality paling popular, lelaki. Inilah calon-calon bagi personality lelaki paling popular. Hafiz Rahman, Hafiz Aziz, Norman Ishak, Shafi Aziz, Zain Sadali. Siapa? Siapa? Dan pemenangnya ialah 1, 2, 3 Shafi Aziz. Assalamualaikum semua. Alhamdulillah, saya nak terima kasih kepada ibu bapa saya kat sana. To my elder brother Hafiz, Fizwan dan juga my team UXM, Rizal, thank you so much. Without you guys, this won't happen to me. So thank you so much for all the undi guys. Thank you so much. Alhamdulillah. Congratulations, Shafi. Tahniah. Okay. And now for the final award of the evening. Anugerah yang terakhir. Rancangan paling popular. Apakah 5 rancangan yang paling popular kali ini?
Kemenangan ini merupakan kemenangan bagi semua artis-artis tanah air Singapura. Bukan saja mereka berani nyanyi, tapi berani untuk menunjukkan bakat mereka selain apa yang anda telah jangkakan. Dan ini adalah kemenangan untuk kita semua, kerana adalah masanya untuk kita melakukan sesuatu di luar jangkaan anda. Terima kasih semua. Nora Manap, the technician, the architect of the show. Wah, berani ambil mic eh. Aduh. Aku baru nak bagi ucapan dah kena kepas. Okey. Kita teruskan, silakan. Okeylah. Jadi kita dah banyak sekali eh banyak kita punya 17 kategori, 17 kategori ya. Pengiktirafan pada malam ini dan syabas tepukan sekali lagi dan tahniah kepada yang berani bermimpi. Berani mengejar impian mereka. Tepukan paling gemuruh. Dan juga kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada tetamu terhormat Menteri Negara Kanan, Kementerian Pertahanan dan Kementerian Tenaga Manusia, Timbalan Ketua Dewan Encik Zaki Muhammad. Terima kasih. Terima kasih Encik Zaki kerana sudi meraihkan kecemerlangan media Singapura malam ini bersama kami semua. Terima kasih juga kepada penaja kita Pus TKI dan juga Anjapa Restoran. Dan juga tahniah sekali lagi kepada semua yang dicalonkan dan pemenang-pemenang pada malam ini. Tahniah. Mimpi yang dikejarkan bersendirian mungkin sukar untuk dicapai. Tapi jika ia diimpikan bersama, ia akan menjadi realiti yang paling manis. Dan sehingga kita bertemu lagi di pesta perdana yang akan datang, kami harap anda semua akan terus mengejar mimpi dan gemilangkan lagi industri media Singapura. Benar Kai dan juga anda ya. Sebab itu inilah persembahan akhir kita dengan lagu Gemilang dan I Dream. Terimalah Taufik Batista dan Jacqueline Victor. Can climb all the mountains that surround me. My spirit's there where eagles dare to fly. In my heart there's a spark that can light the world around me. An open door where I am sure dreams are. Doesn't matter if I win all the color of my skin, 'cause the race is all about believing in yourself. I dream I can run like the wind and be strong when my heart just wants to. One and only Jacqueline Victor. Taufik Batista, everybody. Hanya ingin ku tawan aku.
menjadi ria. Jacqueline Victor! Happy Batista, everybody. Thank you. Perdana 2023 telah disiarkan secara langsung dari The Theatre Mediacorp Campus. Saksikan rancangan ini secara percuma di Mi Watch. Pesta Perdana 2023 yang telah anda saksikan dibawakan khas untuk anda oleh para penaja utama Pos TKI Jasa Kiriman Pulang Kampung dan Anjaba Restaurant kini disahkan halal. Tuah 13 kembali dengan musim ketiga. Anda tak sabar nak menang $13,000 dengan hanya menjawab 13 soalan pengetahuan am. Tubuhkan 3 anggota kumpulan yang ada pertalian.